Saya fikir mereka membagi kita 30 hari daripada tarikh surat itu kita terima, 7 hari bulan Mac. Walaupun tarikh surat dia tu dia sign 28, tapi secara fizikal surat tiba pada 7 hari bulan. Jadi kita punya Setus Agong telah hantar surat kepada RoS untuk dapat penjelasan bilakah hari terakhir untuk kita kemukakan. Sementara itu daripada pihak PBBM kita telah kemukakan beberapa maklumat-maklumat, dan ini akan kita sampaikan bila mana kita telah selesai. Bermana tidak dihantar sekaligus, ya, mana kita selesaikan, kita akan selesaikan macam data berkenaan keahlian, minit mesyuarat agung kita lepas, penyata audit 2016, tapi dia ada minta penyata audit 2017, baru selesai di audit dan kita harap boleh disampaikan sebelum tempoh berakhir. Ada beberapa perkara yang kita akan minta penjelasan daripada pihak pendaftar pertubuhan. Jadi bagi kami dalam PBM, kita akan patuh dengan apa yang mereka kehendaki dan kita akan sampaikan segala maklumat itu dalam tempoh yang ditetapkan 30 hari tadi. Bagi kami, kami tak ada masalah. Cuma yang kami kurang faham ialah waktu mana pendaftar pertubuhan mengeluarkan kenyataan-kenyataan secara terbuka, termasuklah soal antara sebab mereka menghantarkan surat pada kita untuk penjelasan ni lah kerana RoS berkata dia telah menerima banyak aduan-aduan. Jadi kita telah menghantar surat untuk minta daripada pihak RoS sampaikan kepada kita salinan aduan-aduan yang telah dikemukakan terus pada RoS. Kerana saya fikir di bawah Akta Pertubuhan, RoS sepatutnya memberitahu kepada kita supaya kita boleh faham siapa yang mengadu dan apakah aduan-aduan itu berasas dan apa penjelasan yang kita boleh buat. Tak berapa adil lah. Awak terima aduan, kita tak terima. Jadi kalau waktu patut dihantar kepada kita, ini yang saya sudah terima daripada pengadu supaya pihak PBM boleh mengambil tindakan-tindakan yang berpatutan. Jadi bagi kami, kami tidak melanggar apa-apa fasal pun. Sebagai sebuah pertubuhan yang berdaftar, yang telah diluluskan, kita akur. Tapi bila tidak ada penjelasan yang dikehendaki oleh kita daripada RoS, jadi kita tak pasti apa benda yang dikatakan tak mematuhi tadi. Tapi sampai hari ini Pakatan Harapan dia tak nak tubuh, dia bagi itu sebagai alasan. Bagi saya semua empat parti yang ada macam kita di peringkat negeri sini semua sah. Jadi tak boleh gunakan itu sebagai dalih untuk tidak mendaftarkan Pakatan Harapan. Kenapa tak daftar? Daftarlah.